Pengagihan bekalan vaksin akan ditumpukan di negeri-negeri yang mempunyai kadar tinggi positif COVID-19. Menteri Penyelaras Program Imunisasi COVID-19 Kebangsaan Khairi Jamaluddin berkata, lima negeri menjadi sasaran mulai ini iaitu Selangor, Kuala Lumpur, Labuan dan Negeri Sembilan termasuk di Kelantan yang mana kes jangkitan dilaporkan semakin meningkat. Kita melihat di peringkat negeri. Ya, sebab kalau kita nak hantar vaksin setiap minggu kepada kawasan PKPD yang baru, ini adalah senarai yang dinamik. Dia mungkin minggu ini dia PKPD, lepas tu minggu depan dia keluar daripada PKPD. Jadi kalau saya nak buat agihan vaksin berdasarkan kepada mukim ataupun daerah ataupun locality PKPD, it becomes very difficult. Dia menjadi satu yang agak susah sebab kita nak hantar ke sini, lepas tu yang ini PKPD, yang ini tak ada PKPD lagi. Beliau ditemui selepas melawat Pusat Pemberian Vaksin Industri PPV di Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang siang tadi. Timbalan Menteri Kesihatan 1 Dato' Dr. Nur Azmi Ghazali semalam dilaporkan berkata pihaknya akan berbincang dengan Badan Bertindak Imunisasi COVID-19 CITF untuk mempertimbangkan cadangan supaya program outreach vaksinasi COVID-19 dilaksanakan di kawasan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD.